Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini I nak share sikit about sihir dan jin. Sebenarnya more into orang-orang yang mengubati orang-orang yang terkena sihir atau kerasukan ataupun apa. So ini yang banyak terjadi, makin jadi trend, makin banyak terjadi di negara-negara Asia seperti Indonesia, Malaysia, Thailand, Cambodia, Vietnam, Filipina pun ada terjadi, even Singapore ada pernah terjadi. Okey, tapi kebanyakan yang terjadi ni, yang kebanyakan yang based on my knowledge, Indonesia, Malaysia sama Thailand. Okey, kat sini Cambodia ada juga, tapi yang the most popular orang selalu pergi ke tiga negara ni untuk buat sihir, untuk mengubat. Okey, kat sini I ada share this video. Okey, sayangnya this video you all boleh cari The Din Show tentang fake healer atau apa, The Din Show. Okay, either fake healer ataupun syirik ataupun jin berkaitan. Then you can try to find the video, because I managed to get this video. Actually nak search ni dah lama, dah berapa bulan, cuma hari ni teringat, so I try to search again. Tapi sayangnya when I download dia punya volume hilang. Okay, so kat sini you boleh tengok dia punya foto, dan I try to explain insyaAllah. So kat sini kita harus hati-hati because ramai di antara kita masih kurang ilmu tentang Al-Quran atau tentang bahasa Arab. Kita baca Al-Quran tapi kita cuma baca, tapi kita tak faham maksud dia, makna dia. So this is very important. Ini salah kita sendiri, seperti the video that I ever shared before about umur kita. Kalau kita lihat umur kita, like me dah masuk 50, coming 51 next year insyaAllah. So Allah kasih kita punya umur begitu, kasih kita time begitu panjang, berapa puluh tahun, tapi kita masih tak tahu bila kita solat apa yang kita baca, apakah kita faham ke tak faham. Kita baca Quran setiap hari, tapi apakah kita faham ataupun tidak. Jadi kita dah macam parrot, burung kakak tua, kita cuma ikut tapi kita tak faham. So why is important? Because ini berkaitan dengan kenapa ada orang kena sihir kerana perkara-perkara ini. Okey, lagi satu, before I jelaskan tentang sihir ni, lagi satu about kenapa dalam Islam para ulama besar, bukan ulama-ulama kecil yang nombor-nombor ustaz, para ulama-ulama besar yang I pernah belajar lah, I can say belajar lah, I pernah jumpa, banyak di antara mereka kata mereka tak benarkan kita menggantung ayat-ayat Quran di dalam rumah. Okey, bukan maksud mereka tak boleh. Jadi kalau di Asia kita dah jadi macam trend, nak masuk rumah ada stiker bismillah, dalam Quran ada dalam rumah ada surah Yasin ataupun surah ayatul kursi ataupun asmaul husna. Sebenarnya bukan tak boleh. Yang pertama, kita boleh pasang, tapi kita harus tahu tujuan dia. Kalau kita pasang kerana tujuan dia kita orang Muslim, mesti ada Al-Quran tergantung, ataupun ada yang kita fikir kita letak Quran supaya setan tak masuk, iblis tak masuk, jadi malaikat masuk. Itu dah terjatuh syirik, because kita percaya ada Quran tu setan tak masuk. Itu dah jatuh syirik kecil. Ada yang kata kita mesti ada. So tujuan Al-Quran sebenarnya untuk kita baca, untuk membimbing kita dalam cara kehidupan kita sebagai manusia untuk akhirat. Jadi ia bukan sesuatu yang untuk diletak dalam rumah sebagai perhiasan. Quran itu bukan perhiasan. Ada juga setengah orang dia buat bisnes, dia letak buku Yasin di dalam laci atau dalam cashier dia. Mungkin dia fikir dapat banyak rezeki, barakah, ataupun orang tak curi dan sebagainya. Itu pun terjatuh syirik. Jadi
tidak salah kalau kita nak letak Al-Quran dalam rumah tu, tak salah, tapi make sure setiap hari kita nampak, kita baca. Setiap hari tu kita baca, kita manfaatkan Al-Quran yang kita letak frame besar-besar, Ayatul Kursi or anything, kita lihat dan baca. Jangan letak Al-Quran itu sebagai satu perhiasan. Okey, di sini I nak masukkan tentang syirik, tentang sihir. Macam mana orang boleh terkena sihir. Kalau kita tengok zaman-zaman tahun 70-an, 60-an, even early 80-an, masih ada orang-orang dulu letak ayat Quran yang ada tertulis. Kalau you tengok di video di sebelah ni, ada tertulis di corner-corner, di tepi-tepi dia ada tertulis, ada kod-kod tulisan Arab yang kita sendiri tak faham. Jadi itu kod-kod tu sebenarnya bukan kod, bukan bahasa Arab, bukan dalam Quran. Itu kod-kod nama-nama jin. Okey, nama-nama jin yang diletak kat situ. Kalau kita tengok ada yang kata dia kasih dalam plastik, ada ayat Quran, dia kata jangan buka plastik ni. Kalau kau buka plastik ni nanti mata kau buta, nanti kau accident, nanti kau cacat. Dia kata jangan buka. Okey, itu ada yang suruh jadikan macam tangkal, taruh dalam beg. Kadang-kadang kita nampak orang-orang dekat tepi, dia kata dia jual surah Yasin kecil sedekah, kita beli, tapi kat tepi-tepi tu kita that's why the most important thing, kita kena faham Al-Quran, kita kena faham maknanya, atau setidaknya kalau kita tak faham bahasa Arab, kita mesti hafal Al-Quran. Jadi apabila kita lihat orang jual surat Yasin, surat Ayatul Kursi or anything, kita semak dulu, kita baca apakah betul atau tidak. Kadang dia ada mistake dengan dia punya tanda-tanda seperti sabdu ataupun semua dia punya tanda-tanda titik ataupun wow dia tukar jadi ha. So kita nak kena, at least kita kalau tak faham bahasa Arab, kita kena faham, kita kena hafal Al-Quran tu. Jadi apabila orang jual Al-Quran ataupun surah Yasin or anything, kita dapat baca. And kalau kita perasan, ini I pernah encounter a few years ago when I was in Malaysia. Kita tempat makan, tempat ni street food, ada orang asing, I don't think dia orang Malaysia, ada orang asing yang datang. Dia budak kecil, dia kata sedekah bang, jual surat Yasin. I beli, pasal kesian tengok dia, I beli. Bila I ambil, then dah sampai rumah, dan I try to read because I want to manfaatkan surah Yasin tu, bukan simpan ni dalam bag. Then I start to see all this code kat tepi-tepi ni. I don't understand. That's where then happen, alhamdulillah, that time I need to go to Yaman. Okay, that was a long time ago. I went to Yaman, jadi I jumpa my teacher kat sana. I cakap ni apa kod-kod, then he start to explain to me everything. Okay, all this code sebenarnya ni exactly, if you go to this YouTube, this Din Show ni, then you can hear macam mana dia jelaskan. Okay, all this code sebenarnya nama-nama jin. Dia ada kod, kadang-kadang nombor berapa, nombor 9, kadang-kadang ada macam star, ada bintang. Okay, itu semua kod-kod jin. Jadi kita nak kena faham apa tu. And yang the most dangerous adalah ini pun dah tersebar banyak, I dah terjumpa di Asia, di beberapa negara di Asia. Surah Yasin, surah Ayatul Kursi, permulaan ada bismillah semua surah Ayatul Kursi betul, tapi di tepi-tepi dia pun masih ada kod-kod nama jin, dan ada tertulis aku tidak beriman, ataupun aku tidak percaya dengan surah ini, baru bismillahirrahmanirrahim. Jadi apa yang kita baca sebenarnya kita tak yakin dan kita tidak percaya dengan tu. Itu diorang dah buat satu sihir untuk jin tu macam protect, macam hapuskan. I don't know how to explain. Kira macam tutup Ayatul Kursi tu. Kira kita ni tak beriman dengan Ayatul Kursi, tapi apa yang kita faham, kita cuma baca Ayatul Kursi, kita baca oh ni betul Ayatul Kursi, tapi kita tak faham sebelum tu ada kod-kod kecil. Jadi itu yang kita nak kena very careful. Jadi banyak orang yang kena sihir ni semua, kadang-kadang daripada orang-orang yang datang berubat. Diorang pura-pura nak kasih ruqyah dan sebagainya. Jadi bila kita dengar, kita tak tahu apa-apa, kita dengar dia baca bismillahirrahmanirrahim, kita tak akan dengar auzubillahi minasyaitonirrajim, kita tak akan dengar gitu. Kita dengar bismillahirrahmanirrahim, tapi sebelum tu kita akan dengar beberapa ayat bahasa Arab yang kita tak faham. Itulah
dia gunakan jin atau dia memanggil jin, baru dia mulakan dengan bismillah. Jadi kita fikir orang ni betul buatkan kita ruqyah, tapi kenapa kita tak baik-baik? Sorry, terputus tadi. Okey, apa yang kita nak kena lihat biasanya orang yang membuat fake punya ruqyah ni, dia tidak akan menggunakan atau menyebut auzubillahi minasyaitonirrajim. Dia tak akan menyebut itu. Dia kadang-kadang akan menyebut nama Allah, tapi kita harus be careful. Sebelum dia menyebut nama Allah, apakah kita tahu apa yang dia baca? Kita faham tak apa yang dia bacakan? Kadang disebut bahasa Arab ataupun mentera-mentera seperti aku tidak beriman pada Allah, ataupun aku tidak yakin pada Allah, ataupun Allah itu bukan Tuhan aku. Jadi kita tak faham. Lagi-lagi kalau kita tak tahu nama-nama jin, dia akan gunakan nama jin, aku beriman pada jin ini, aku beriman. Jadi na'udzubillah. Jadi benda-benda itu. So itu lagi satu point yang kita harus take note bila kita buat ruqyah. And also kita harus take note when kita buat ruqyah, bila orang tu buat ruqyah, dia berbual dengan orang tu, kau keluar daripada situ. Maaf, ada orang sebelah. Okay, so kita akan lihat pesakit itu akan menjerit, sakit ni semua. Itu sebenarnya dia berbual dengan jin dia, dengan kadam dia sendiri. So dia bilang kadam dia, pura-pura lah kadam dia dah masuk dalam pesakit ni, okey kau keluar daripada situ, jangan sakitkan dia, aku cucuk kau. Ruqyah yang sebenarnya tidak ada that kind of conversation. Dia akan continue baca semua surah daripada Al-Quran, dan after dia baca, at the ending of the ruqyah tu, dia akan, kalau dia dapat communicate, insyaAllah selalunya dapatlah communicate, because I ever follow a few people doing ruqyah. I pun belajar that time. Jadi at the ending kita mesti bilang jin ni untuk masuk Islam, ambil syahadah. Setelah jin tu ambil syahadah, kita suruh dia pergi Mekah, kerjakan haji, bertaubat, dan tinggalkan perkara-perkara perbuatan kafir, syirik dan sebagainya lagi. Itu biasa. Tapi kalau fake healer, fake orang-orang fake bomo-bomo yang buat ruqyah ni, dia tak akan kata begitu. Dia akan after dia suruh keluar, jangan ganggu lagi. Kalau kau tak ganggu lagi, aku akan sakitkan kau lagi. Itu aku ada nampak kat perut kau masih ada lagi satu. Ni actually tu semua fake, semua jin dia sendiri. So we have to be careful about this all the time. Kenapa kita dia punya taktik, business taktik ni, orang-orang syirik ni yang melakukan syirik, dia akan bawa dia punya kadam jin. Jadi bila dia bawa dia punya jin, ini ada orang yang sakit, dia akan gunakan jin dia ni, keluarkan orang sakit, keluarkan jin lagi satu, dan masukkan jin dia ke dalam. Okey, itu dah fine. Jadi bila orang pesakit tu, patient tu fikir orang ni dah baik, then after few weeks or few months, dia akan bilang dia pergi jin lagi, dia pergi kadam, okey kasih orang ni sengsara lagi. Dia orang tu sengsara, dan orang yang sama akan panggil dia lagi. Dia panggil, contoh I dia panggil I lagi, because dia tengok I yang boleh berubah. Jadi I datang, I cuma bilang I pergi jin, okey keluar sekejap begini, dan I akan continue, dan dia akan katakan jangan pergi ke lain-lain bomo kerana tak boleh percaya kerana ni. Then dia always use perkataan bayaran ikhlas. Why they use the word ikhlas? Because dia tahu bila dia katakan ikhlas, bila dia letak price, orang akan kata dia nak duit. So dia akan gunakan perkataan ikhlas. Apabila dia gunakan perkataan ikhlas, kita tengok anak kita ataupun saudara kita dah baik, kita tak apalah, aku keluar $100 pun tak apa, aku keluar $300 pun tak apa, orang ni baik, dia gunakan ayat Quran, dan anak aku pun dah baik. Jadi kita akan kasih dia lebih. So we have to be very careful with this. Jadi whenever kita nampak Al-Quran, ada orang jual surah Yasin, we have to baca. Of course we have to baca dulu, dan kita tengok ada tak kod-kod seperti bintang ataupun ada titik 3. Dia biasa titik 2 atau titik 3. Ada number ke tidak, number Arab seperti 3 atau 4 gini. All these thing biasanya diorang pakai number 9, nombor 9. Nombor 9 biasanya bulat gitu. Number 9 aku lupa. Ya, bulat. Bulat nombor 5, I forgot, sorry. Okay, so kita nak kena perhatikan. Kalau kita tak yakin, okay,
bila orang budak-budak kecil jual ni semua, kalau kita tak yakin, kita tak nampak, okey, kalau kita punya niat kita nak sedekah dengan dia, kita sedekah, tapi kita tak payah ambil. Tapi kita takut, bukan ni bukan seuzon, tapi kita takut apabila kita ambil, kita simpan bawah beg, dalam beg kita bawa ke mana-mana, kita dah didampingi dengan jin, dan di situlah baru kita alih-alih kena kerasukan, kena tersampuk, kena apa ni, yalah, benda-benda macam gini. Jadi kita kena gangguan jin, kita fikir, oh mungkin kita dah mula seuzon, mungkin orang ni khianat aku, mungkin orang ni khianat aku. Sebenarnya tak ada orang khianat kita, mungkin ada, tapi dia tak sampai ke level tu. Tapi kerana apa yang kita kegagalan kita ni memahami Al-Quran dan menghafal Al-Quran. Jadi itu kesilapan kita. Jadi Allah kasih kita time hidup yang begitu lama, berpuluh tahun kat dunia ni, kita tak ambil peduli untuk menghafal Al-Quran atau memahami Al-Quran atau bahasa Arab. Tapi kita mampu menghafal lagu-lagu, menghafal nama footballer, menghafal berapa gol dia boleh masukkan, menghafal artis ni kahwin dengan ini, semua kita boleh hafal, termasuk education, mathematics, everything. Tapi untuk akhirat kita tak dapat, kita gagal hafal. Jadi I hope this video really create awareness. Jadi kita harus berhati-hati every time ada sesuatu tu, orang jual ayat Al-Kursi ataupun Yasin, everything we have to baca. Bila ada orang bomo perubatan, dia ada kasih surat, okey, pakai surat ni, letak api, itu semua menjadi syirik. Walaupun Al-Quran seperti tadi yang saya katakan, walaupun saya ambil surat Yasin, 100% surat Yasin ataupun Al-Quran, I letak dekat cashier supaya I pay business ini, ataupun tak ada orang rompak, itu pun menjadi syirik. Kerana Al-Quran itu bukan untuk protect itu semua. Al-Quran only function when we start to read, when we start to recite, baru dia function, dia punya itu pun tergantung kepada keyakinan kita. Ada yang baca, nampak hantu, dia ketakutan, dia baca ayatul kursi tapi dia tak yakin, jadi dia masih rasa takut. So ni semua tergantung juga dengan keyakinan kita, insyaAllah. So I hope this video benefit kita semua, and we always be careful and try to pesankan your friend yang lain-lain tentang what I just shared, insyaAllah. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.